Buat yang ni pegang apa? Ibu suruh ubur dalam ni dulu ah. Mula ambil ni. Ubur banyak mana ke air ni? Buat titik. Titik. Ha? Macam mana nak masuk 2 titik? Dia besar lubang dah. Ha? Banyak titik ni. Nampak? Tengok. Yang ni boleh. Yang tu nampak tak colour pink tu? Kita cas. Lepas tu dia memang dia tak ada bateri. Dia Jangan. tak kuat sangat, pusing sikit lah. Kita cas. Lepas tu dia keluarlah angin-angin dia. Inilah. Tengok tunggu sekejap. Tengok yang tu gambar-gambar saja. Tekan benda tu. Aduh, itu betul tahu tempat pelap. Prosedur operasi standard SOP yang digariskan kerajaan juga turut dipertingkatkan dari termasuk di kawasan terminal dan terus kedai. MAHB juga akan melancarkan platform e-commerce Shop My Airports yang ramai membeli barangan hanya dari rumah. Ni apa? Tak kat sana. Dia tak keluar air, dah tak keluar lampu pun. Ha? Dr. Nina Mazira Muhammad Said berkata, Similac IntelliPro diformulasikan dengan kombinasi minyak sayuran unik mengandungi minyak kan lama. minyak soya dan minyak kelapa yang membantu penyerapan nutrisi secara optimum. Produk ini juga disokong khasiat DHA plus 7, nutrien penting untuk membantu Nampak serta perkembangan minda kanak-kanak. Oh, cantik ini, berwangi je. Yang seperti yang tadi, banyak nutrien yang penting untuk pengembangan kognitif dan Tak bau wangi nutrien pun. ini seperti Bau, DHA dan campur. 7 nutrien yang penting itu Tak saya. boleh mendukung perkembangan otak kanak-kanak. Lampu-lampu dia pun cantik. Dan Similac IntelliPro juga mengandungi asid lemak omega 3 dan omega 6 pada paras yang tinggi, dan ini adalah penting untuk perkembangan kognitif anak-anak. Similac IntelliPro juga jangan colour penyerapan pink. kalsium yang optimum. Ini bukan pink ni, purple. Selain daripada itu, another ciri penting untuk Colour biru mana? IntelliPro ini adalah ia Dah bawa keluar colour biru. keperluan Dia tukar colour dah. harian yang diperlukan oleh kanak-kanak. Dia nak off, tekan lama-lama. Dan juga Press keperluan hold. Ni colour blue. 9 vitamin yang penting, dan ini berasaskan kepada saranan pengambilan nutrien Malaysia 2017. Nak mana? IntelliPro boleh didapati di semua pasar besar dan kedai